Apa nasib Nafuzi? Desas-desas tentang ramai pemain import dan tempatan bakal melangkah keluar daripada Terengganu Football Club, Terengganu FC, turut mengundang persoalan berkaitan ke mana hala tuju pengendali pasukan TFC, Nafuzi Zain, pada masa depan. Timbalan Presiden Persatuan Bola Sepak Negeri Terengganu PBSNT, Hishamuddin Abdul Karim, ketika ditemui media di Dungun baru-baru ini, memberi jaminan bekas pemain kebangsaan itu akan terus mengemudi pasukan TFC bagi musim 2021. Oleh kerana kita nak kekalkan DNA, saya boleh jamin Nafuzi bersama TFC. Daripada sudut chemistry dan seumpamanya, sebenarnya kita mampu untuk membentuk. Kita mampu untuk membentuk dengan cepat. Yang paling penting sekali, mereka sedia untuk dibimbing, mereka sedia untuk melakukan perubahan. Jadi saya melihat sebenarnya Terengganu tidak kurang bakat. Yang paling penting, mereka mesti bersedia untuk belajar. Sedia untuk ditegur, sedia untuk improve diri sendiri. InsyaAllah, dengan pencapaian pada tahun ini dan lokal kita, pada saya, kita telah mencapai apa yang FA inginkan daripada roadmap yang telah kita susun sepanjang tahun ini. Beliau juga percaya Terengganu FC akan memberi tumpuan yang baik dalam saingan Piala AFC, walaupun dengan berlaku sedikit perubahan pada pasukan pada musim hadapan. Saya percaya pihak coaches telah membuat satu keutamaan untuk membentuk pasukan yang mampu beraksi dengan baik untuk AFC, insyaAllah.